Umat Islam yang sokong Yahudi adalah pengkhianat agama. Mengiktiraf kewujudan negara Israel merupakan tindakan khianat kepada agama. Itu fatwa yang ditandatangani 63 ulama terkemuka Islam dalam perjuangan mempertahankan Palestin yang dijajah rejim Zionis sejak 1948. Pengerusi pentadbiran Yayasan Al-Quds Malaysia, Nasharuddin Mat Isa berkata, mana-mana organisasi mahupun individu yang menyatakan sokongan terhadap Yahudi itu juga khianat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Fatwa ini telah ditandatangani oleh 63 ulama, antaranya Syekh Muhammad Ghazali, Dr. Yusuf Qardawi, Dr. Hammam Said daripada Jordan, Dr. Mujahid Abdullah Azam, Dr. Abdullah Azam daripada Jordan, almarhum syahid, Ustaz Dr. Wahbah Zuhaili, Dr. Syekh Abdul Rahman Abdul Khalik, Sadiq Abdul Majid, Dr. Aisam Al-Bashir, Dr. Syekh Hafiz Salama, Mustafa Mashur dan sebagainya. Fatwanya berbunyi, jihad adalah satu-satunya cara untuk membebaskan Palestin. Tidak boleh sama sekali satu inci pun tanah Palestin itu diberikan kepada Yahudi. Tidak ada mana-mana individu, mana-mana organisasi boleh membenarkan tanah Palestin ini diberikan kepada Yahudi, kerana inilah sebahagian daripada perjuangan yang berkaitan dengan akidah dan sebagainya. Fatwa yang dibacakan itu juga memperincikan menjadi amanah setiap umat Islam membebaskan bumi Palestin daripada cengkaman Zionis. Wa inna hadzal i'tiraf khiyanatan lillahi wa rasulihi wal amanah allati wukila ila al muslimin al muhafiz 'alayha. Dia kata kalau kita ni tanazul, kalau kita ni memberi ruang, kita mengiktiraf, kita merasakan simpati, kita nak pertahankan Yahudi dan Israel dan sebagainya, ini adalah merupakan khianat kepada Allah dan Rasulnya dan amanah yang telah dipertanggungjawabkan kepada kita seluruh orang-orang Islam. Bekas timbalan Presiden PAS itu juga mengadakan pertemuan dengan pemimpin Hamas Ismail Haniyeh di Kuwait baru-baru ini. Selain mengucapkan terima kasih kepada rakyat dan kerajaan Malaysia yang sentiasa menyokong usaha pembebasan Palestin, ada nada kesal daripada pemimpin Hamas itu ekoran kenyataan Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dilapor menyokong keselamatan sebuah negara Israel. Pertemuan ini diadakan di Istana Emir Kuwait semasa rangka lawatan Haniyeh ke beberapa negara Arab. Kenyataan Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim seperti yang dilaporkan Wall Street Journal dibangkitkan. Kebimbangan dizahirkan Haniyeh dan pemimpin lain yang hadir. Menyatakan pertamanya kehairanan mereka lah kenapa kenyataan sedemikian boleh keluar, dan menyatakan juga kebimbangan mereka kalau sekiranya ini menjadi pegangan adalah satu yang amat berbahaya kepada agama itu sendiri dan juga kepada rakyat Palestin.